Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini adalah episod yang pertama sama-sama dengar sebuah podcast yang lahir daripada satu niat iaitu Connecting Heart Not Just Bread. Podcast ini dibawakan oleh WeMap, sebuah platform yang bantu usahawan bukan sekadar bina bisnes tapi bina semangat. Jadi kami percaya setiap founder ada kisah yang perlu didengari yang memberi inspirasi kepada kita. Jadi hari ini kita mula, kita dengar, kita rasa sama-sama. Roll VT! Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang mendengar sama-sama dengan Ruang Santai Tapi Bermakna di mana kita dengar kisah founder yang jarang untuk didengari. Anda bersama dengan saya, host podcast anda untuk kali ini, Najwa Fadli aka Wawa. So, hari ini saya kira kita bersama dengan seorang wanita yang luar biasa biasa seorang ibu kepada enam orang anak yang bukan sahaja membina jenama beliau sendiri tetapi memberi inspirasi kepada ramai wanita di luar sana. Beliau, uh, saya perkenalkan guest kita cantik manis pada hari ini Beliau adalah pengasas dan CEO kepada Najihal International Sendirian Berhad Jenama yang bermula, uh, ni kena dengar, eh, hanya dari rumah tapi kini telah dikenali di seluruh Malaysia termasuk Brunei dan Singapura. Jadi hari ini kita nak dengar sendiri bagaimana kisah perjalanan beliau, bukan sekadar apa yang Najihah capai sekarang, bukan sekadar apa yang beliau capai sekarang, tapi kita nak tahu di sebalik kejayaan Najihah sekarang siapakah beliau. Kita bersama dengan Madam Rosliza kita pada uh, petang ini So assalamualaikum madam. Waalaikumsalam Apa khabar? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah selamat datang. Kita ucapkan kepada dalam podcast kita ni sama-sama yeah, dengar bagaimana perjalanannya daripada Kelantan ke? Ya, yeah, daripada pagi tadi lagi flight <laughs> terus ke sini. Ah, alhamdulillah. Uh -huh. Semua perut dah kenyang. Okey yeah. ke? Senang hati. Senang hati. <laughs> alhamdulillah. Alright kalau uh, madam boleh cerita dengan kita a uh, boleh ber nalah dengan kita punya viewer uh, di podcast sama-sama dengar madam boleh kenalkan diri dan apa yang uh, Najihah buat sekarang. Okey. okay saya dikenali sebagai Madam Ros Lizang, founder Najihah. Um Najihah ni kalau ikutkan a uh, sudah masuk nak nak masuk tahun yang ketujuh pada bulan 6 ini. Uh, kalau ikutkan pengalaman saya buat bisnes online a uh, pada Uh, bulan uh, bulan ni lah cukup oh. ni lah uh, 13 tahun subhanallah ha, 13, 13 tahun, tahun. Ha, ha. kegagalan saya kalau ikutkan Najihah ni brand ketiga oh. dua brand sebelum ni uh, brand saya sendiri uh -huh. gagal sebab saya tak ada ilmu okay. dan uh, bila uh, di di macam anugerah lah kan uh, brand uh, Najihah ni jadi uh, saya upgrade ilmu Dan saya uh, saya tak nak belajar Saya tak nak mengulangi kesilapan saya Yang dulu brand saya dulu tak ada ilmu ah, yeah. Okay Alright so key point ha, kita yang pertama ha, Nak cakap founder ni kan Setiap kali bercakap tu Mesti ada benda yang terselit Yang kita boleh ambil So ilmu penting Alright so kalau kita boleh throwback sikit madam mm -hmm. uh, Sebelum menjadi founder najihah, Sebelum terlibat dengan Najihah mm -hmm. Kita nak tahu juga bukan senang-senang nak jadi founder sekarang Najihah dikenali bukan senang kita terobek sikit sebelum madam menjadi madam di dalam Najihah itu siapakah madam apa yang madam buat sebelum ni okey saya sebenarnya adalah suri rumah yang okay. tak diberi peluang kerja saya ada kelulusan uh, ijazah tapi peluang kerja tu susah uh, kan so uh, bila saya terlibat dengan bisnes online ni dan saya lakukan berterusan Ah, uh, saya mula bukan daripada kosong tapi negatif. Pinjam daripada husband saya sebanyak 500 pada awal permulaan dan bulan pertama pinjam 500, bulan kedua saya pinjam 2000 dengan kakak saya. Okay. Ha, uh, so bisnes saya pada 13 tahun lepas adalah hutang. Daripada hutang dengan orang terdekat kita lah. Uh, so dan uh, bila saya Mula dengan susah, saya tahu saya kena bertanggungjawab dengan hutang saya. Hmm. Saya tak boleh, saya dah hutang dengan orang, saya dah risikokan duit orang untuk saya buat bisnes saya. Kalau hmm. saya buat bisnes main-main, macam mana saya nak bayar hutang kepada orang yang saya um, pinjam walaupun dia husband saya, walaupun dia kakak saya, tapi tanggungjawab saya, saya diajar juga daripada kecil lagi kena bertanggungjawab. So, hmm. daripada situlah bila saya buat dan benda tu makin lama makin jadi. Hmm. kan? Awal-awal permulaan tu di blog. Itu biasa. Itu biasa. Di media sosial lah. Sebab ada yang kata saudara mara lah. Mu ni. Ha, kecil lah kecil sikit. Boleh, boleh. Mu ni serabuk lah aku. Nak nge nak ngepe sama pasal produk. Boleh lah duk ngepe pasal produk. Jadi kat kita kok mu lah. jadi bila kita tak menghiraukan orang lain mm -hmm. Dan kita jalan terus Dan Alhamdulillah Kita juga dapat rezak ha. ah. Inspirasi untuk jalan terus tu Tak mm. semua orang ada kekuatan tu untuk jalan terus Kalau kita boleh tahu Kalau sebelum-sebelum ni Founder-founder yang lain Bila kita tanya Dia uh, kalau Madam sendiri Ada uh, apa momen yang buatkan Madam rasa macam Aku kena buat bisnes ni betul-betul Ada tak mm. momen tu yang macam Okay Fine. Sekarang, stop. Aku kena buat bisnes tu betul-betul. Ha. Okay. Saya punya big why adalah anak-anak uh, saya sebenarnya. Awal-awal dulu bila saya tak kerja, <coughs> um, anak saya nak makan KFC hanya sebulan sekali je. <coughs> Waktu suami saya boleh... Uh, apa boleh gaji. Hmm. Nak makan bulan yang ke, uh, kali kedua bulan yang sama tak mampu sebab tak ada duit. Hmm. Uh, walaupun saya ada kelulusan tapi tak ada kerja. So, apa yang saya buat? Saya mulakan dulu dengan jual aiskrim Malaysia dekat rumah. Berdiri 2 jam nak dapatkan RM30 sebulan. Bayangkan Strugglenya macam mana Waktu tu Anak saya dua orang Anak yang tengah kecil Bayangkan Lalu dekat uh, KFC tu Anak yang kecil tu KFC, KFC Kita tak ada duit kita ada tapi untuk survive untuk sebulan ha, so daripada situlah saya kata aku tak boleh aku tak nak aku nak memenuhi keperluan anak aku kan kalau kita susah tak ada masalah ha, tapi kalau anak masalah yang nak kita kita rasa sebagai parent kita gagal ha, so saya kata Um, aku buat aku buat ni untuk family aku dan bila kita niat untuk bantu keluarga kita insyaallah Allah mudahkan Ha, jadi satu persatu Dan mm -hmm. turning pointnya Saya start buat bisnes ni Betul-betul uh, buat uh, Najihah Eh sorry Buat bisnes mm -mm. pada bulan 4 mm -mm. Dan um, Saya uh, Selama 3 bulan Alhamdulillah daripada modal 100 uh, Pergi kepada ribu Dan pada bulan Ke bulan Tiga bulan saya buat bisnes ni dah pergi ke sepuluh 10000 sebulan oh, ha. So hebat, yeah. hmm. ujian sedikit masa uh -huh. tu Sebab saya dulu duduk kat KL juga okay. ha -ha. Dekat Putera Perdana Pucung hmm, okay. ha -ha. So uh, diuji sedikit mak saya operate lutut Saya pula anak bongsu uh -huh. uh, Tak ada orang yang, um, yang boleh uh, maksudnya sebab adik adik yang lain kerja-kerjaan hmm. Saya tak kerja, so saya kena berkorban Jadi um, uh, Saya decide untuk Balik ke kampung jaga mak Dan suami saya dekat KL uh, So uh, ber, Berjauhan lah dengan suami Hampir 6 bulan Dan daripada situlah suami Dekat KL, saya dekat kampung uh, Struggle Setiap kali nak post barang Setiap kali nak Haa um, Ambil stop. Ha. ha, Kan? Uh -uh. Dengan anak lagi, anak kecil baru rasa dalam 3-4 tahun masa tu anak saya kecil. Uh -huh. Ha. jadi uh, susahlah dan uh, saya terus buat, terus, buat sampai lah saya ujung uh, bulan 12 2012 ingat lagi saya start buat bisnes bulan 4 2012 uh -huh. ha, so uh, dalam journey tu sampai bulan 12 tu saya kebetulan rezeki husband saya dia dapat pindah. Ha daripada KL dia dapat transfer. Uh, syarikat dia menubuhkan cawangan dekat Kota Baru dan dia apply dan dia seorang yang dapat. Ah oh, ha, so okay. cawangan itulah yang ditubuhkan oleh dia oleh syarikat dia oleh mm -hmm. disorang. Mm -hmm. Ah ha, jadi rezekilah kepada uh, saya boleh duduk dekat dengan husband. Dan daripada situlah yang saya sewa rumah kedai yang bernilai RM300 sahaja. Sebab ialah takkan nak duduk dengan orang tua. Ha, kan? Saya cari rumah kedai yang duduk dekat satu kampung dengan mak saya. Jalan kaki ke rumah mak saya tu 5 minit je. Okay. Ha, kita boleh jaga mak saya, mak mak saya, mak saya dan dalam masa yang sama saya cari tempat untuk saya buat bisnes sebab saya Yelah sampai bila saya nak buat bisnes dekat rumah? Ah, ha, so saya saya the mindset untuk saya nak bergerak. Saya nak saya dah start uh, buat SSM pada bulan 10 2012 dan mm. pada bulan 12 saya terus ada kedai. Ha Wah, laju eh dia laju. punya tu laju. Oh faham. Sebab kita ha. nampak kan daripada uh, dalam masa yang saya jaga mak saya tu mm -hmm. saya dipanggil uh, menjadi uh, cikgu dekat okay. ha. Ada tawaranlah ha, maksudnya. Cikgu sambilan masa okay. tu. Tapi bila saya cakap dengan mak saya mm -hmm. dia menangis dia kata siapa yang nak jaga aku? Kau tua kan jaga dia. Cakap yeah, yeah, yeah. Betul, oh, betul betul kan? betul. Siapa yang nak jaga aku menangis dia mm. saya dia tak apalah. Tak sekali lagi terpaksa berkorban sebab tak ambil lagi. ambil lah lagi. cikgu tu. Ambil. Oh, tak ambil. <laughs> Dan masa tu saya dah selesa. Dah. Ha. Masa tu saya jualan saya RM10,000 dah sebulan. Ha, okay. Cikgu bawa berapa. Malas lah nak cakap. Ha. <laughs> <laughs> Tapi uh -uh. maksudnya peluang tu ada. Okay. Ha. Faham. Okay. Selalunya bila sekarang ni kalau kita nak cakap ramai orang yang tumbuh Menjadi founder Macam mm -hmm. cendawan Selepas hujan Nak jadi founder Kepada syarikat-syarikat Nak jadi founder Kepada produk-produk Yang baru dan sebagainya Sebab mm -hmm. orang kata Jadi founder ni best Jadi mm -hmm. founder ni viral Jadi founder ni seronok Ramai orang nak ambil gambar Dan sebagainya Kalau madam sendiri kan Bagi madam Ada tak uh, Situasi Ataupun moment momen Yang dalam bina Najihah ni Daripada awal 2012 Tadi tu mm -hmm. Sehingga ke sekarang Apa bahagian Yang paling suka sekali Dalam mem Bina nak menaikkan Najihah Hingga kejayaan yang sekarang ni Okay pada awal-awal saya buat bisnes ni Saya tak buat sendiri Saya okay. terus cari kaki oh. <laughs> Saya terus cari orang yang nak berniaga dengan saya hmm. Walaupun untung saya masa tu RM5 je satu produk Tapi saya terus cari kaki Sebab apa yang saya buat betul adalah Saya intai orang yang berada dalam bisnes tu apa, apa yang orang tu buat betul Masa tu ada seorang ni mm -mm. Dia dah jadi jutawan Dia uh, maksudnya dia dah buat jualan RM10,000 sebulan okay. Saya dengar daripada saya punya up Uh, Apanya -apa lah. lah, so apa yang saya buat saya tiru je lah apa yang dia buat. Okay. <laughs> kan? So saya pergi stalk dia, jadi uh -huh. apa yang dia buat tu saya tiru. Contoh okay. dia iklan cari agent, saya, saya ikhlas cari agent. Uh, dia posisi pasal produk, saya posisi pasal produk. Okay. Uh, so um, memang madam tiru, tiru satu, oh, tiru pasal okay. saya buat lagi bagus lah. <laughs> yeah. um. Okay, so kalau kita tahu sebagai uh, macam contoh madam seorang ibu, seorang isteri dan madam juga CEO kepada sebuah syarikat Najihah. Ada masa-masanya ada tiga tanggungjawab yang sama. Tak terlepas kita sebagai wanita ni. Bagaimana Madam menguruskan anak Enam orang Saya Seorang pun dah pening kepala Enam <laughs> orang Apatah lagi kan Sebagai isteri Sebagai Seorang anak juga Kepada ibu dan ayah kan Bagaimana uh, Madam menguruskan Sekali se, Setiap tanggungjawab itu Secara serentak Untuk bagi Tak ada yang terlepas Tak ada yang terkurang Dan sebagainya Sebenarnya tak terurus pun <laughs> <boy. laughs> akan uh, <laughs> tapi saya dibantu oleh husband saya lah okay. suami saya. Uh, contoh kami dalam uh, waktu awal-awal dulu uh, jelas dengan tugas masing-masing. Mm -mm. Contoh mm -mm. apa yang saya minat? Saya minat buat decoration. Saya akan mm. saya suka, saya suka mengemas rumah. Jadi okay. husband saya akan memasak masak. Okay. Ah, yeah. kalau saya suka budak, saya akan mm -hmm. jaga anak saya. Jadi husband saya akan jemur baju ke. Benda yang kita kita bagi tugas. lah. Uh, kerjasamalah kerjasama kita. Sama. Apa yang dan, penting kerjasama. Ya. Yeah. <laughs> Jadi dan uh, of course lah support mm -hmm. suami, keluarga memang kena paling penting. Uh, ya, lah. paling penting. Mm -hmm. um. Bisnes uh, maksudnya support orang sekililing yeah. ekosistem tu perlu sangat kuat. sebab Betul. ada yang dekat luar sana wanita-wanita ni merasakan uh, bila uh, ada bila ada bisnes uh -huh. selalunya lah yang terjadi yang datang kepada kami bercerita tentang uh, kita rasa kita tak boleh pergi jauh sebab Suami tak support yeah. Sebab Anak-anak kecil Tak boleh lah nak masuk Zoom Anak-anak kecil Dan sebagainya Pernah tak Madam hadapi perkara tersebut Masa Madam nak naik Menjadi seorang founder Ha, ha Itulah masalah utamanya <laughs> Haa kan Masalah ha. penghalangnya Adalah kepercayaan Okay Sebenarnya husband kita Ataupun family kita ni mm -mm. Dia nak Dia nak benda tu uh, Kadang Kita ada impian mm -mm. Tapi kalau impian kita Tanpa kita um, Uh, realiti kan benda tu mm -hmm. akan jadi sama-sama ah -sama. uh, kan mm -hmm. jadi apa yang uh, kita buat adalah macam mana kita yakinkan okey saya boleh berjaya saya boleh buat benda tu jadi saya lakukan dulu barulah barulah di, lama-lama dia nampak hasil ah mm -hmm. uh, lama-lama dia sendiri Oh dia support dah, dia dah nampak dah saya boleh bayar uh, Bil rumah, oh, uh, okay. kan bil esro, semua dah boleh bayar Kena dah lah. Kena Kita tunjuk lah kita punya hasil tu yeah. Faham, uh. faham Alright, kalau kita boleh tahu uh, kalau lah Madam boleh share dekat penonton-penonton Kita di sama-sama dengar ni satu moment hmm. Yang paling menyentuh hati Yang Madam boleh ingat kalau kita sebutnya tanti yang boleh masih ada dan masih lekat dalam kepala madam sepanjang daripada madam uh, menceburi bidang bisnes ni sampai ke sekarang kalau ada momen, -momen yang menyentuh hati yang kalau tanya tu memang ingat lah sampai sekarang. Uh -uh. Yang tadilah yang anak nak makan KFC uh, tu. Okey. Dan itu juga um, penguat semangat lah. Betul. Uh -uh. Uh, kalau melibatkan family lah. Uh -uh. Dan uh, pada uh, 2018 sekali lagi diuji. Uh -huh. um, sebelum ni kegagalan saya dua, dua kali. brand sebelum uh -huh. ni uh -huh. uh, sebab masa tu mindset saya salah. Saya nak jadi kaya. Oh. Saya nak jadi kaya, saya nak jadi founder. Sebenarnya Allah tak mengizinkan benda tu. Okey. Ha, kan bila kita niat kita nak kaya, mm -mm. niat kita nak kaya seorang. Sebenarnya bila kita ubah mindset, Okay aku tak boleh ni nak kaya. Ha, aku kena bantu orang lain juga. Jadi bila kita ubah mindset dan kita berada pula dalam uh, sekal yang betul dan alhamdulillah. Ah ha, so 2018 mm -mm. pada bulan 4 mm -mm. saya uh, ambil kursus dekat uh, bio aromater uh, bio aromaterapi aromatik Ter uh, um. uh, dekat UMP okay. uh, kursus tu masuk lab uh, hmm. tentang macam mana apa bahaya produk-produk kan daripada bulan 4 dan saya keluarkan produk najah ni pada bulan 6 okey uh, so uh, daripada tu lah Awal-awal uh, tu diuji satu keluarga warded tak tahu sakit apa. Pegang pinggan pecah. Oh, kaca cermin pecah. Ha, suami saya uh -huh. uh, apa kereta uh, van yang dia bawa hmm. tu pecah. Cermin tingkap tu tiba-tiba pecah. Tak tahu punca. Tak tahu punca apa. So seminggu uh, seminggu dekat rumah bertahan dekat rumah kedai tu lah. Uh -huh. Bertahan okay. dengan anak-anak masa tu anak tiga ke empat lupa. Uh -huh. Ramai sangat uh -huh. anak. Jadi tak tahan, mm -mm. Um, cakap dengan husband tak boleh dah ni, anak kita ni dah sampai dah tak rupa orang. Dah tak tak kenal siapa. Jadi, tak boleh nak bertahan dah ni. So, mm. Kita okey lagi, tapi anak-anak tu yang bila kita dah worth, anak-anak uh -oh. um, pun siapa yang nak jaga. Anak-anak kecil lagi. Mm. So, saya decide untuk okay, kita kena pergi. Ke hospital, masa tu awal-awal tu Daftar dulu anak-anak masuk okay. uh, kan. Dan uh, doktor kata Awak kena masuk sekali, husband saya Masuk sekali, sebab dah macam ni lah kan? So, dah, ingat lagi Masa tu bulan puasa 2018 mm -hmm. Mm -hmm. Um, Semua Saya termasuk dengan uh, Anak saya, wadid dalam satu wad okay. Buat kanak-kanak tu, saya so, satu family hmm. <laughs> Jadi, memang um, Berapa diuji lama? Seminggu, seminggu, seminggu. dalam wad Mm -hmm. diuji um, Dan nasib baik lah Masa tu Husband saya kerja Jadi mm -hmm. uh, Dia ada medical card okay. uh, Company dia bagi mm -hmm. Jadi selesa lah Dekat hospital uh -huh. Suasana uh -huh. Jadi um, Daripada situlah diuji Satu family mm -hmm. Dan um, Masalah pecah-pecah tu Macam Yelah Kita tak tahulah Betul okay. tak Sebab kita dalam bisnes kan mm -hmm. diuji Daripada itulah yang tiba-tiba keluarnya Najihah. Ha, ilham keluarilah Najihah tu. Okey. Uh -um. Maksudnya bila ujian tu kan selalunya kalau ibu sendiri tengok anak sakit ni yeah. dia yeah. jadi lemah lain macam. <laughs> Demam pun kita jadi lemahlah kalau ibu-ibu ni kan. Uh -um. Bagaimana pula uh, madam menguruskan Najihah dan sebagainya? Betul. Kalaulah uh, kita boleh tahu um, Madam anak bongsu daripada berapa hmm, lapan orang adik-beradik adik dan semuanya ada di Kelantan ataupun ada yang seorang uh, dekat Pahang mm -mm. dia pencerah dekat mm -mm. UM atau mm -mm. uh, Universiti Malaysia Pahang okay. uh, adik-beradik saya ramai yang government Okay uh -huh, saya dia tak bekerja Pahang uh -huh, uh -huh. kalau madam boleh share perbezaan bila antara bila madam dah berjaya sekarang dengan yang sebelum ni tentang hmm. orang sekeliling madam apa perbezaan yang paling ketara yang madam boleh nampak kita nak bagi tahu kepada penonton yang bila berusaha dan berjaya ini yang uh, anda akan dapat rasa ini rasa hmm. itu uh, itu yang kita nak share pada uh, penonton sama-sama dengar kita okay, kalau dulu Uh, sebenarnya orang cakap saya ni dengan hasbun saya tak ada masa depan. Mm. Uh, saya uh, waktu saya saya dulu adalah pekerja kilang. Uh, sebelum saya uh, dapat tawar tawaran mm. belajar dekat UM. Mm. Jadi masa tu ka, uh, kita decide untuk uh, kahwin mm. pada bulan 2 saya tak tiba-tiba dapat panggilan you bulan 12. Okay. So dah kah kahwin lah mm -mm. Tiga tahun uh, belajar Orang lain bela belajar tiga tahun Saya pun belajar tiga tahun mm -hmm. setiak, Cuma bezanya setiap kali cuti sem Saya beranak, bersalin <laughs> ha, Jadi uh, orang lain dapat satu degree Saya uh -huh. dapat satu degree uh -huh. Dapat <laughs> dua <laughs> anak <laughs> So um, Apa dah tadi soalan <laughs> apa, apa perbezaan Apa perbezaan uh -huh. bila dah berjaya Dengan okay. yang sebelum ni Untuk orang uh -huh. sekeliling Jauh beza rasa, tu, jauh rasa tu yang beza. kita nak sharekan Pada hmm. penonton Dulu kita tak mampu nak bagi duit dekat Mak ayah kita hmm. kan dekat adik-beradik kita Tapi bila kita ada ni Kita dapat memberi dan saya nak share juga mak saya berada dekat hospital dah 2 minggu. Aa, jadi sekarang okay. Alhamdulillah 2 hari lepas dah uh -uh. boleh keluar dan dia duduk dengan saya lah. Okay. Aa, mak saya duduk dengan saya sekarang. Uh -huh. Sebab bila Madam sebut tentang uh, mak yang operation lutut dan sebagainya. Mm. Mak saya pun macam tu. Mm. Aa, jadi kita tahu bagaimana kesukaran mm. untuk menjaga seorang ibu yang sakit lutut. Betul. Untuk beliau menguruskan diri sendiri mm. dan kita uruskan beliau. Kalau uh, di akhir. Akhirnya kita nak cakap dengan Madam kalau Madam boleh uh, bagi, kalau Madam boleh tulis satu surat hmm. kan. Uh, kita anggap video ni surat lah kan. Eh. Hmm. Pada diri Madam yang 2012, yang sebelum hmm. ini, apa yang Madam nak bagi tahu kepada diri Madam? Silakan di sini Madam. <laughs> <laughs> Masa tu... Um... China, uh, saya rasa bangga lah dengan diri saya di mana uh, kesusahan uh, dengan dua orang anak yang uh, kita tak mampu nak puaskan uh, hati anak-anak tapi keluar daripada belenggu tu dan semangat itulah yang menjadikan saya eh, tak boleh aku tak boleh putus asa Aku kena bergerak ke depan. Aku kena buktikan kepada orang yang mengata dekat aku dulu. Di mana aku dulu tak ada masa depan, dulu nak top-up internet pun tak mampu. Aku buat perlu buktikan kepada orang tu. Dan daripada situlah yang saya rasa bangga dengan diri saya. Hmm dan saya juga menjadi kebanggaan kepada keluarga saya. Alright. <laughs> kita di Baby Map mengucapkan tahniah kepada Madam Rosliza bersama dengan Najihah di sini yang saya kira uh, perkongsian kita yang sekejap ini memberi inspirasi kepada ramai orang. Memberi inspirasi juga kepada saya kepada yang di belakang kamera yang sekejap tapi dari segi daripada permulaan cakap pasal ilmu, pasal cakap kebertanggungjawab sebagai seorang anak, ibu dan sebagainya. So kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Madam Rosida, Rosiza kerana sudi berkongsi kisah yang saya rasa begitu jujur dan di saat-saat akhirnya menyentuh hati saya juga. Ha, sebab kita tahu diri kita yang dulu macam mana dan sekuat mana usaha kita sehingga ke sekarang. Jadi kita yakin ramai yang dekat luar sana dan tujuan podcast yang kita buat ni sama-sama dengar ni juga adalah untuk kita rasa dan kita beri semangat kepada wanita-wanita terutamanya di luar sana yang sedang rasa down, yang sedang uh, tiada kerjasama daripada orang sekeliling percaya bahawa anda boleh ah seperti yang Madam cakap kalau boleh Madam beri satu tu kata-kata nasihat kepada ejen-ejen kepada orang-orang yang di luar sana terutamanya wanita yang sedang berusaha untuk tak naik sampai ke tahap madam sekarang apa satu nasihat yang madam nak beri kepada mereka Okey nak jadi nak nak berjaya ni bukan jalan yang mudah kan sebab itulah jutawan ni bukan kepada semua orang jadi kalau kita uh, tanpa usaha tanpa tindakan dan juga tanpa ilmu susah untuk kita move kehidupan kita. Dan benda yang paling suka adalah berubah. So, macam sekarang, walaupun sekarang, dulu saya bantu 23,000 usahawan saya yang berada di bawah Najihab Saya buat kelas, saya uh, meet and greet, saya jumpa mereka, penat. Saya cakaplah sampai anak saya kata, si ibu ni terlalu sibuk. Sampai dia tak nak jadi macam saya. <laughs> ha, dia kata, ibu ni terlalu sibuk. Dan bila... Um, dengan uh, dua tah setahun kebelakangan ini Ejen mm -hmm. um, ada cabaran mm -hmm. Dengan platform online sekarang yeah, Seperti betul. TikTok betul. Kalau ejen tak nak berubah Ejen akan ketinggalan bukan, bukan saya tak boleh nak bantu Tapi kalau diri anda tak bantu diri anda Siapa yang nak bantu diri anda So kalau saya buat keputusan untuk macam saya sebagai founder, hmm. saya terpaksa melakukan keputusan besar, melibatkan semua staff, melibatkan uh, produk, hmm. kan, melibatkan orang sekeliling yang kita perlu bayar gaji, komitmen kita, bangunan, uh, kan. Uh, kalau kita nak um, nak bergantung kepada satu benda, contohlah. Uh, contoh sebab macam je ni pun ada isu tentang uh, agent mm -hmm. kan mm -hmm. tentang macam mana dulu kita orang kenal dengan agent sekarang mm. kita terpaksa buka semua channel untuk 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 mendatangkan sale so kalau HQ boleh bergerak ke depan Kan jangan rasa oh HQ dah nak tinggal mm -mm. Tak sebenarnya HQ ni sebenarnya Kalau dia boleh survive Dia boleh bertahan untuk keluarkan produk Dia tak akan pergi ke depan Sebab dia akan usahakan usahawan-usahawan yang bersama dengan dia ni Sebab kita tahu Kita bantu dia daripada suri rumah Daripada tak ada apa-apa Sampai boleh beli kereta Boleh beli rumah Boleh bina rumah cash yang bernilai ratusan ribu Jadi kita transform hidup dia daripada suri rumah Sampai suri rumah yang bergaji RM10,000, RM20,000 sebulan. Jadi kalau kita ni niat... Yelah, kalau di waktu kita... Mm -mm. Susah, segala tomahan kita boleh hmm. lemparkan. Tak, hmm. sebenarnya satu kita tunjuk pada orang, empat jari tu menud menuding pada ke arah kita. kita. Hmm. So, sekarang apa patut kita buat? Jangan bergantung dengan orang. Kita kena drive bisnes kita, kita kena buat keputusan kita sendiri. Kepada anda dekat luar sana, usahawan dekat luar sana, jangan pernah berhenti. Terus melangkah sekali jatuh se sepuluh kali bangkit. Haa, Haa, okay. Jalan terus. Betul, jalan terus. Saya yakin ramai yang sedang mendengar akan rasa lebih kuat dan bersemangat selepas mendengar kita dengar daripada kata-kata daripada Madam pada hari ini. Dalam sama-sama dengar kita bukan sekadar cari jawapan, kita cari rasa. Dan hari ini saya rasa kita semua belajar sesuatu. Bukan sesuatu waktu-waktu ah macam ah, ah, kan banyak banyak yang kita belajar pada hari ini. Terima kasih sekali lagi kita ucapkan kepada Madam Rosliza daripada Najihah. Ha. So, kalau episod ini memberi sesuatu yang bermakna untuk anda semua penonton dan pendengar sama-sama dengar pada kali ini, jangan lupakan kongsikan dengan yang lain semua sebab, supaya semua wanita-wanita terutamanya di luar sana dapat manfaat daripada podcast yang kita kongsikan kepada anda. Kita jumpa lagi dalam episod yang seterusnya masih bersama founder, masih dengan kisah sebenar. Teruskan mendengar, teruskan rasa, sama-sama dengar. Assalamualaikum. Bye bye.